Selamat pagi dan salam sejahtera berjumpa lagi kita dalam Sejahtera Asia bersama dengan saya Jonathan Ding dan Jessica John hari Kamis 18 Mac 2021 semestinya di TBS bersiaran langsung di Astro saluran 122 dan juga My Free View selama 1 jam ha, jadi pastikan anda setia sampai ke hujung rancangan sebab pada topik pada to, pada, pada pada topik pagi. ini pada pagi <laughs> ini topik kita sangat menarik dan uh, interesting lah ha, dan Jess selamat pagi Jess apa sampai khabar ha, lama, lama tak hamba. jumpa kita eh, jumpa Jonas. seminggu sekali, seminggu sekali. Ha, tapi minggu depan dah Tapi apa. Dan Jess, <laughs> apa khabar? Sihat? Sihat. Hmm. Uh, sangat sihat, John. Jon, uh, yeah. John, macam mana hujung minggu? Saya pun uh, hujung minggu. Hujung, hujung, hujung minggu hujung minggu yang akan datang kan? Hujung, <laughs> hujung minggu, hujung minggu akan datang uh, nanti. akan datang. Uh, apa planning, John? Plan uh, kerja. Uh, ada, <laughs> banyak oh, kerja ada banyak kerja hari ini kerja. Termasuk dengan sejahtera Asia? Termasuk dengan sejahtera Asia juga. Uh, tak sempat nak main golf. Tak, ah, uh, sempat, tak nah sempat main sempat. golf, ya. Saya buat apa cantik baju Jess ni. Sama Kita dengan macam, John. Kita macam betul. Tadi Jess cakap tadi. Macam tai cicak pula. Okey, dan kepada anda juga. Yang mungkin belum mengikuti kita Di laman sosial Boleh ikuti betul. kita di Facebook Dan juga Instagram Sejahtera Asia Dan kepada anda yang mungkin terlepas mm -hmm. uh, Siaran kita sebelum ini Nak tengok balik uh, Boleh saksikan di Youtube TBS TV ha, Jon ada yep. nampak Ada tengok rancangan apa? TV Stars tak? Ha, TV ha. Stars Rancangan realiti pertama Sarawak Aha, Dah pun muda kan? Hmm, betul hmm. Dimainkan hat -hat pada hari hmm. Selasa hari itu Semalam okay. pun ada juga mainkan Jon uh, dah nampak ke Siapa yang ada Ciri-ciri kemenangan dekat situ Jon? Uh, ada I, I, <laughs> Saya tahu siapakah apa, Pilihan dia. Oh, uh, tapi kita lihatlah <laughs> Betul. di penghujung rancangan Sebab nanti. Semua sama-sama hmm. hebat ya Jonah? Semua sama-sama ha. hebat, semua berbakat sangat-sangat berbakat. Jadi, uh, boleh wawarkan untuk saksikan TV Betul. Stars. Ha. Ya. Jadi, boleh saksikan TV Stars, dia akan bermula setiap hari Selasa dan hmm. juga sehingga uh, 8.30 malam dah mula. Ha. dimainkan selama 30 minit. Ya. dan hmm. ini uh, program reality pertama di Sarawak, Betul. di Sarawak dan juga dilakukan secara atas talian. Ha. dan satu benda yang agak beza dan unik. Ha. Ya. Okay dan Jess boleh kongsikan kepada tetamu kita, eh tetamu kita pada, penonton kita apakah antara uh, topik kita But pada topik kita pada pagi hari ini, ini adalah kita akan membincari uh, membincangkan mengenai yep. menyusuri ringkasan sejarah awal di Sarawak. Hmm. Kita bagi tips sikitlah. Ini yep. berkenaan dengan negeri Santubong, John. Negeri Santubong. Ah. Hmm. Pernah pergi negeri Santubong? pernah pergi negeri Santubong. Negeri Santubong pula. Pernah pergi Santubong? Pernah. <laughs> Mesti pernah. Dan <laughs> untuk itu kita akan bersama dengan Datuk Dr. Haji Sanib bin Haji Said, Pengurus Besar Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak. Uh, itu semuanya selepas ini mm -hmm. dan uh, yang kedua kita akan bersama dengan cikgu matematik kegemaran mm -hmm. anda iaitu cikgu Azila agak-agaknya mm. apa trik kali ini? Janu. Kan <laughs> setiap minggu ada saja uh, tips dan juga ah uh, triks yang baru jadi kalau uh, kepada you adik-adik know, um, mm. yang mungkin masih berada di apa sekolah yang nak tahu apakah tips yang seterusnya pastikan anda terus setia sampai ke hujung rancangan. Baik, kita akan mulakan macam biasa uh, perincian mm -hmm. ataupun uh, sedikit berita yang kami nak kongsikan kepada anda. Dan kita akan mulakan dulu dengan perincian COVID-19 di Malaysia. Baik, semalam Malaysia merekodkan 1,219 kes baru COVID-19 menjadikan jumlah positif kini di uh, angka 327,523 kes. Dalam pada itu angka kematian juga turut uh, meningkat eh turut merendah sorry hanya dua kematian disahkan semalam uh, menjadikan jumlah ke kematian akibat Covid-19 kini 1220 kes. Dan untuk uh, kes sembuh pula semalam 1346 kes sembuh baharu menjadikan jumlah kes sembuh kini bertambah ke 310958 kes. Uh, menurut Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, Selangor masih lagi memegang rekod negeri tertinggi dengan 499 jangkitan baharu. Diikuti Sarawak, 225 kes. Johor, 169. Pulau Pinang, 69. Dan Kuala Lumpur, 54 kes. Jadi, uh, kalau kita dapat, dapat lihat di sini, Jess, uh, Selangor dan juga Sarawak masih lagi... Uh, angka tinggi Betul. tiga angka, tiga angka. Uh, uh, Selangor 499 uh, Sarawak 225 hmm. tinggi dan untuk Sarawak pula uh, Jess uh, kongsikan kesian Covid-19 di ya. Sarawak semalam Sarawak hmm. 225 kes positif uh, dicatatkan dan di mana Miri juga mencatatkan kluster baharu yep. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS melaporkan sebanyak 227 kes pulih melebihi kes baharu Covid iaitu 225 kes tadi daripada jumlah tersebut Miri mencatatkan kes baharu tertinggi dengan 80 8 kes. Sementara itu Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak mengisytiharkan satu lagi kluster baharu COVID-19 dikesan di Miri dan uh, kluster berkenaan adalah kluster jalan Merpati di mana merupakan kluster tempat kerja yang telah dikesan di sebuah pusat membeli-belah. Jumlah kluster yang masih aktif adalah sebanyak 32 kluster, 8 kluster yang mempunyai penambahan kes manakala 34 kluster tiada penambahan kes. Mengenai status daerah pula, daerah Selangau telah kembali ke status kuning daripada status jingga daerah Semarahan dan Seri Aman pula telah bertukar status daripada status kuning kepada status jingga. Hmm. ini sedikit perincian di Sarawak namun masih lagi yeah. tiga angka ya tiga angka bagi a uh, kes di Sarawak. Jadi kita mengharapkan mereka tetap mengamalkan SOP yeah. dan juga menjalankan kehidupan seperti uh, biasa tapi yeah. me, um, seperti norma normal baharu, yeah, betul. betul. Dan, dan juga uh, hmm. macam di Kuching ada satu kampung ni uh, kampung Hile. Kampung di Hile. Kuching uh, sedang sedang menjalani PKPD. PKPD. Jadi bagi anda yang mungkin berada di kawasan tersebut, uh, sila patuhi arahan pihak berkuasa dan juga difahamkan juga uh, active case detection (ACD) dilakukan uh, semalam. Uh, jadi mereka akan buat saringan secara besar-besaran di kawasan tersebut dan itulah patuhi uh, arahan pihak berkuasa mm -hmm. dan ini kepentingan dan keselamatan kita semua dan untuk anda juga. Ya. Yeah. Mm -hmm. Dan uh, sudah sudah selesai uh, untuk Ah sudah selesai untuk COVID-19. COVID Jom hmm. teruskan dengan perincian seterusnya. Baik uh, untuk perincian berita seterusnya. Perdana Menteri uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi individu pertama di Malaysia untuk menerima dos yang kedua vaksin COVID-19 vaksin Pfizer BioNTech semalam. Uh -huh. Beliau menerima suntikan dos kedua di pejabat pada pukul 3.17 petang di Pejabat Kesihatan Daerah Putrajaya persin 11 Putrajaya dan turut mengambil dos yang kedua juga apa pengarah ketua pengarah kesihatan hmm. iaitu Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Abdullah jadi mereka lah antara individu yang pertama di negara ini untuk menerima dos yang kedua dan untuk vaksin ini dua dos sudah memadai Betul. dan cukup untuk apa untuk kita melawan. COVID-19 dan kita harap agar pemberian vaksin ini ke seluruh negara ke seluruh rakyat akan berjalan dengan lancar. Hmm. Uh, ialah itu barisan, barisan, barisan hadapan, hadapan. Dah pun menerima dos yang pertama. Uh, selepasnya akan menjadi fasa kedua dan fasa ketiga dan seterusnya. Mm. Nampak tak? Tak ada kesan sampingan yang teruk sangat Betul. sebenarnya. Hmm. Jadi uh, maksudnya vaksin itu selamat untuk semua ya. orang. Jadi ini ya. membawa perincian seterusnya. Mm -hmm. Individu yang telah lengkap pengambilan dos vaksin akan diberi my COVID vaccine, Vaccination Badge okay. sebagai bukti ia telah menerima vaksin COVID-19 mm -hmm. itu kata menteri ketua menteri kesihatan ya Datuk yep. Sri Dr Adam Baba. Mm -hmm. Beliau berkata Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang menerima suntikan dos kedua vaksin COVID-19 mm -hmm. Pfizer BioNTech ha, semalam selepas menerima suntikan pertama pada 24 Februari lepas akan menjadi individu pertama menerima lencana itu. Dr. Adam berkata mm. lencana itu berbentuk kat segi empat tepat okay. dan dilengkapi dengan kod keselamatan. Jadi mm. ini uh, bukan sahaja sijil vaksinasi di aplikasi MySejahtera tetapi kita juga keluar rencana yang menandakan siapa yang dapat dos kedua atau sudah selesai vaksinasi ini ini maksudnya mereka akan menerima yep. batch tersebut John mm -hmm. jadi Dr. Adam berkata semalam adalah hari ke-21 ya program imunisasi COVID-19 kebangsaan yeah. dengan seramai 346508 orang telah menerima dos pertama vaksin mm -hmm. COVID-19 atau kira-kira 69.3% daripada jumlah sasaran keseluruhan penerima vaksin fasa pertama iaitu 500000 orang itu dah Cukup uh, baik sebenarnya. Ya betul. Ha. Hmm. Uh, apa progress lah, apa progress cukup baik dan betul. kita harap agar mungkin uh, boleh lagi kapasitinya ditambah dan sebagainya. Tapi tak apa, ini untuk kebaikan kita bersama. Dan vaksinasi vaccination batch ini uh, mm -hmm. satu batch yang penting. Mungkin betul. boleh membenarkan kita untuk untuk travel, untuk, uh. untuk ke luar negara dan sebagainya. Uh, tapi itu kita tak tahu lagi lah. Uh, itu perjanjian <laughs> antara negara dan negara. So mm -hmm. Mungkin the green bubble travel. Betul. Uh, jadi itu sajalah antara perincian berita yang kami nak kongsikan kepada anda. Kita akan berehat sebentar pastikan anda terus setia bersama dengan kami dalam sejarah Asia. Asia jumpa selepas ini. Kembali lagi bersama kami di Sejahtera Asia dan kepada anda hmm. yang belum lagi mengikuti kami di laman sosial bolehlah ikuti kami di Facebook dan Instagram um, Sejahtera, Sejahtera Asia betul. Ha, dan juga kalau anda terlepas uh, episod yang sebelum ini hmm. anda boleh uh, rujuk semula di Youtube kami iaitu type saja Sejahtera Asia TVS ha. jadi anda boleh nampak ha, siaran sebelum ini hmm. dan pagi ini Jon yep. ha, topik yang agak menarik di mana yep. kita akan membincangkan mengenai sejarah. Eh, kita yep. akan mengupas sedikit menyusuri ringkasan Rinkasan. sejarah awal Sarawak. Hmm. Hmm. jadi kita ada tetamu yang sangat istimewa di mana yep. kita sangat berbesar hati ya kerana beliau sudi bersama kita di pagi hari ini iaitu bersama dengan datuk Dr. haji sanid bin haji said pengurus besar amanah khairat yayasan budaya Melayu Sarawak selamat pagi datuk selamat pagi datuk, ya. selamat, datuk. selamat datang, datang. ke sejarah Asia terima kasih anda <laughs> sudi luangkan okay. masa ya yeah. baik <laughs> uh, datuk yep. uh, datuk Dr sanid merupakan satu nama yang uh, tidak asing lagi dalam dunia penyelidikan uh, sejarah Sarawak datang dari daerah yang kecil uh, lawas tidak menghalang untuk datuk Dr. Dr. Sanik mengejar impian dan cita-citanya uh, hingga berjaya menempah nama di dalam bidang penyelidikan sejarah Sarawak di Malaysia. Jadi kita nak tahu apa yang telah mendorong Datuk untuk mencuburi bidang ini sehingga seterusnya memilih uh, negeri Sentubong untuk menjadi subjek yang uh, untuk menjadi subjek kajian Datuk hmm. uh, sejak dari tahun 1958 lagi Datuk. 1988 lagi. Ya. Okay. Okay, terima kasih pada uh, TBS lah kerana ha, sudi menyebut saya. Uh, Ya saya berasal daripada lama saya lahir apa empat, uh, 68 tahun okay. yang lalu okay. sudah tualah uh, sudah uh, mm. jadi alhamdulillah uh, minat saya terhadap sejarah mungkin bermula daripada sekolah kerana saya selalu hmm. mendapat apa markah yang tinggi hmm. di sekolah lepas okay. tu saya menyambung sampai ke Universiti Melaya mm -hmm dan pada di Universiti Melayu saya di peringkat sarjana muda pun saya apa membuat uh, kajian hmm. kami panggil apa latihan ilmiah ya membuat macam mini thesis ya mini thesis hmm. saya juga membuat tentang serawak hmm uh, lepas tu saya sambung juga untuk MA ya tentang serawak dan kemudian PhD juga tentang serawak hmm uh, jadi buku ini ne negeri Santubong sejarah awal negeri Sarawak ya daripada Tahun 300 uh, era sebelum sekarang, I.S.S atau B.C.E. Okay. Uh, before current era atau uh, ikut istilah lama uh, B.C. before Christ, before, yeah, before Christ. Christ yeah. uh, bagi sejarawan uh, yang membuat penyelidikan yang intensif, yeah, hmm. nak ingin menjadi sejarawan, kita selalu men uh, mencari satu ruang lompongan lah, lompongan. Yeah. Ha, eh gap dalam sejarah geografi atau buku-buku tentang sejarah. Jadi itu cabaran bagi semua sejarawan ya untuk mengisi ruang yang apa kosong hmm. uh, macam Sarawak misalnya kan. Ramai orang tahu tentang Brooke itu saja hmm, yang betul. kita tahu ya Brooke tapi Brooke bagi kami sejarawan itu dah zaman moden. Hmm. Oh, tak ada okay. apa tak menarik hmm. lagi lah Hmm. Itu dah Banyak orang tulis buku pun banyak ah, boleh baca di mana-mana hmm. di internet di merata dunia kita hmm. boleh buat rujukan ya. jadi sebagai sejarawan cabaran dia lah hmm. untuk mencari satu masa hmm. lepas yang sukar eh. hmm. ah, yang sukar nak cari bahan buku pun susah nak cari hmm. ah, yang mencabar itu yang apa seperti, biasa seperti yang dilakukan oleh datuk iaitu mengenai uh, yeah. Santubong, negeri Santubong. Ya, yeah, negeri hmm. Santubong ini yang mencabar saya bermula dengan zaman selepas perang, okey, lepas tu kepada uh, negeri Seribas ya. Yeah, hmm. Dan kemudian saya ke mencari apa sejarah yang hilang negeri Santubong. Hmm. Itu tapi, cabaran bagi kami lah. Tapi kita nak tahu juga macam mana datuk uh, mencari uh, maklumat kalau sebab sejarah tu dah berlaku lama sangat ya lepas yeah, yeah, yeah. tu uh, maklumat pun susah nak cari tak boleh cari dekat internet dan buku dan sebagainya mungkin nak mm -hmm. kongsikan macam mana yeah, yeah. cara cari datu itu datuk. antara apa, masalah dan cabaran dalam bidang sejarah ah, uh, tapi itulah okay. yang di titik beratkan hmm. kejayaan seseorang sejarawan tu menemukan bahan uh, sumber rujukan baru kemudian membuat tafsiran baru itu hmm. yang menjadi okay. apa tujuan merekalah hmm. jadi saya pertama kali menulis tentang tubung tahun 1988 okay. ya di saya bentangkan di Sarawak pada ulang tahun Malaysia ke 25 kan ya ha, 25 hmm. dan mendapat sambutan mendapat sambutan ramai daripada mereka para peserta di yep. sinilah dan ini mendorong jadi idea ini melekat selama 46 tahun ya okay. dalam pemikiran bukannya saya selama 45 tahun mengkaji tentang hmm. santubong macam-macam hmm. eh. yep. saya ada kajian yang lain tapi kita membuat apa dalam ingatan kita hmm. uh, satu hari nanti saya nak buat apa buat kajian dan menulis buku tentang uh, negeri santubong yang hilang ini ya yeah. hmm. dan saya banyak membacalah kadang kita baca macam-macam baca selama 46 tahun ini hmm. menemui apa maklumat sana sini sana sini kan saya pergi ke Sumatera Padang apa jumpa perkataan Datuk Marapati ya okey Marapati satu daripadanya yang awal lah ya hampir 10 tahun 15 tahun dulu saya ke sana dan bila di Negeri Sembilan, dia sudah menjadi perpati ya oh perpati. adat perpati Marapati. adat marpati ya sudah jadi Uh, adat merpati bila sampai ke Sarawak, dia sudah jadi burung. Mm. Yep. <laughs> <laughs> macam uh, macam. Pada oh. ingatan kita seperti burung merpati. <laughs> uh, uh, betul. Uh, jadi burung jadi uh, mengambil masa yang lama untuk uh, memahami ini kan. Mm -hmm, konsepnya. 20 tahun mm. 30 tahun ya. Jadi itu yang menarik bagi kami lah mm. bagi kami uh, satu istilah tu pun uh, mengambil masa yang lama untuk faham. Begitu juga Jepang ya. Yep anak Datuk Marpati ni hmm. Jepang. Uh, Marpati Dipang Cakap. saya ingat ah oh, takkan lagi dah burung ada pula Jepun kan hmm. Wah ini ha Dipang di Jepun hmm. yang biasa lah hmm. biasa kita tafsirkan Jepun wah hmm. ini hikayat Datuk Marpati, Marpati ni pasal so, anak dia Jepang orang rumah. Jadi daripada pertanyaan-pertanyaan ini membawa datuk untuk menjadi minat untuk mencari Mas. apa di sebalik perkataan yeah, tersebut, yeah. macam mana perkataan tersebut yeah. terhasil. Tapi kami uh, masyarakat Melayu ini hmm. di Sarawak ya eh, seperti juga tempat lain kita dah ada apa mengambil apa aksara Arab ya eh, hmm. untuk menjadikan hmm. uh, Jawi. Hmm. Jadi sejak awal lagi mereka dah literate ya pandai menulis jelek huruf dan sebagainya. Hmm. Dan ini yang pentinglah penting. Uh, mereka telah menulis uh, walaupun di Seribas, uh, di Hulu Seribas, uh, Santubong uh, bangsa Melayu itu mewarisi tulisan ni. Dari segi bahasa bila ditulis dalam... ditulis secara rasmi uh, Bahasa di bahasa rasmi, bukan hmm. dialek Sarawak agak siadah kan Oh, <laughs> uh, okey uh, Di mana-mana lah ya, uh, bila Faham. bertulis Kelantan pun macam itu, ya. bila mereka menulis uh, Bahasa Baku uh, Jadi di Santubong misalnya kan uh, Walaupun ada buku awal yang ditulis oleh Tuan Haji apa, Muhammad Ghani bin Tahir okay. Nenek kepada Tan Sri Safri Awang Zaidil hmm. Pada tahun 1935 ya, Buku dia kemudian diterbitkan oleh Dewan Bahasa Nama dia apa? Judul dia Hikayat Datuk Marfati hmm. ha, Ini sebagai rujukan awal saya lah ya. Hmm. Uh, kemudian 2016 saya menemui sebuah manuskrip ah, uh, Saya katakan uh, apa? Syair uh, Negeri Santubung yep. uh, yang menyatakan bahawa manuskrip ni ditulis pada tahun 1885 okay. uh, bagi kita dia Sarawak agak awal lah yep. awal tapi bagi orang lain negeri-negerian lain mereka ada awal lagi itu hmm. ada bidang ini pun bidang kajian tentang manuskrip jadi. Yep di sini memberi lagi satu sumber rujukan evidence tentang apa negeri Santubong ini ga mendorong ini, ini kan. manuskrip ni tu syair negeri Santubong SNS ya ya okey jadi selepas ini lagi kita akan membincangkan lebih mengenai manuskrip tersebut dan juga mengenai manuskrip syair negeri Santubong uh, sangat uh, sejarah yeah, begitu betul, banyak sejarah dalam tu kita akan membincangkan selepas ini. kita akan berehat sebentar kita jumpa selepas ini Kembali lagi bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia, bersama dengan saya Jonathan Ting dan juga Jessica John dan pada topik ini kepada anda yang mungkin baru saja apa, membuka televisyen, selamat pagi kami ucapkan kepada anda dan pada pagi ini kita membincangkan mengenai uh, menyusuri ringkasan sejarah awal Sarawak ha, dan untuk itu kita masih lagi bersama dengan Datuk Dr. Haji Sanid bin Haji Said, Pengurus Besar Amanah Khairat Yayasan Budaya budaya Melayu Sarawak. Jadi uh, Datuk Doktor, kita nak tanya. Yeah. Uh, tadi kita sempat uh, apa menyentuh sedikit mengenai transkrip eh, manuskrip Melayu Jawi iaitu syair negeri mm -hmm. uh, Satu Bong uh, 1885 yang dikarang dalam bentuk syair tidak mm. berjudul telah Datuk berjaya peroleh daripada seorang pemuda kamp, pemuda mm. kampus Satu Bong pada tahun yeah. 2016. Jadi mungkin boleh kongsikan uh, yeah. uh, proses tersebut. Proses. Mm. Uh, yeah. baiklah uh, kerja sejarawan ni kita mm tak tahu apa kita akan dapat ya. Okay. Kita membaca, baca, baca, hmm, cakap, cakap, uh, uh, memberi ceramah dan sebagainya. Uh, itu cara kami macam mana nak mencari kadang-kadang apa uh, bahan baru. Okay. manuskrip lama dan sebagainya. Uh, pertama kita membaca sangat banyak. Saya macam-macam saya baca sejarah hmm. macam bila merpati Jepang uh, yep. Saya membaca sumber-sumber buku-buku Jawa tentang sejarah Jawa. Hmm. Jadi rupanya ada kerajaan bernama Jepang so, di dalam dunia Melayu tak adalah uh, uh, apa janggal sangat ya hmm. untuk nama ini. Jadi itu bukannya pasal Jepun. Misalannya lah hmm. saya membaca banyak. Uh, Pusing baca pasal agama Islam. Ya. Uh, di, ada seorang tokoh di dalam uh, manuskrip tersebut, nama dia Sangkona. Ya. Sangkona saya baca itu. Oh uh, ini mungkin saya bila saya baca buku-buku tentang uh, sejarah Islam hmm. ada Sheikh, uh, Sheikh Kuna, okay. uh, mungkin daripada Sheikh perkataan Sheikh, hmm. uh, tapi dah di uh, macam mana perubahan-perubahan tadi saya cakap macam bila ditulis bila dicakap dah berubah tu satu daripada cabaran kami lah. Hmm. Jadi manuskrip ni <coughs> kita dah ada yang buku yang awal, ya. uh, kita dah ada. Kajian Arkeologi, buku Tom Harrison, okay. uh, William Solheim tentang uh, hmm. sentubung. Uh. Jadi 2016 tu alhamdulillah uh, ada seorang muda dia datang apa, membawa manuskrip. Hmm. Uh, proses ni uh, biasa kita gunakan ialah memberi ceramah, hmm. ya, memberi ceramah umum, menulis. Saya sedang mengkaji hmm. tentang negeri ini, negeri lawalnya. Okay. Uh, itu jangan lepas tu. Mudah-mudahan mereka apa, dapat ilham juga nak cari nak bantu. Hmm. Ini Faham. biasalah kami kan oh, kita betul. sharing kita mesti share hmm. ilmu. Lepas yeah. tu orang akan cuba bantu kita. Yeah. Tu antaranya lah. Tapi manuskrip hmm. tersebut daripada 1885, yeah. lepas tu dijumpai pada tahun 2016. Satu masa yang Agak sangat lama ya, panjang, ya. beribu tahun. beratus <laughs> takut. Yeah, uh, bagi bagi dunia apa hmm. akademik ini hmm. tidak lama ah, okay. ada musik group yang lebih awal lagi ah hmm. uh, uh, sebab itu hmm. macam James Book yang kita tahu ini modern period eh sudah kan? ada okay. industri revolusi industri dan sebagainya hmm. yep. beri modern hmm. tapi kerana dunia tamadun dunia itu sudah macam Firaun hmm. Egyptian yep. Chinese civilization 3000 4000 years ago eh hmm. uh, jadi kita kalau yang block aja sebab itu kami sejarah cuba mengkaji apa sebelum ya, hmm. Jadi saya awalnya menerima um, telah menemui uh, lima buah apa, negeri yang awal hmm. ya, negeri yang awal seperti uh, Samarahan, Kelaka, Banting, Seribas, Semelanau, okay. eh, Sadong ya. Hmm. <coughs> ada dalam manuskrip sisilah Raja Je Brunei. Yep. So, jadi bagi sejarawan kita nak isi ni, mm. ha, Lompongan lubungan ni kan. Mm. Jadi ini akan membuat satu pembaharuan ilmu baru. Yep. <coughs> ilmu baru untuk kita lah ha, bukan untuk apa. Itu cabaran bagi sejarawan lah yep. untuk mm. memenuhi ilmu kita. Yep. Ha dan yep. dan Dato selain daripada menceritakan uh, kisah permulaan kerajaan tua yep. uh, negeri Santubong ni. Yep. Uh, yep. Mungkin apa antara kandungan utama atau peristiwa yang penting dicatat di dalam manuskrip oh, tersebut. Okey. Yep. <coughs> Satu peristiwa ialah untuk mengubah pemikiran hmm. kita kan. Saya hmm. selama 40 okey 40 tahun. Okay. Macam pemikiran saya apa terjajah juga. Hmm. Kata orang captive mind. Hmm. Minda yang terpenjara kan dengan pensyarah-pensyarah hmm. orang. Uh, dari barat mengatakan ini dia punya teori dan sebagainya. Saya ikut dulu. Hmm. 81988 tu saya ikut cara mereka. Saya datang mencari santubong, seolah-olah saya dari laut, uh, pakai kapal. Okay. Nampak banyak kapal, pelabuhan. Saya tak kisah siapa yang mentadbir kan. Hmm. Ah. Huh? Siapa menjadikan pelabuhan besar. Jadi bila dapat manuskrip ini, hmm. Jadi orang dalam itu menulis kan. Uh, orang Ah, ya. Orang dalam negeri itu ah yang menulis, jadi dia menulis bahawa yang mendirikan santubong ini Ialah ya, ya, datuk, cerita datuk Marapati, ceritanya Marapati khusus dia <coughs> macam mana dia datang ke santubong, ya. Dan ini membuka minda, ah, minda daripada. Me, saya sekarang dari dalam melihat santubung dari dalam dari bukan dari laut kan okay. ha hmm. jadi saya nampak oh ini ada raja ini apa lepas tu saya nampak oh di sini terdapat banyak besi ah oh. hmm. ha, jadi mereka bekerja meng, menggali besi kan me, lebur besi hmm. ini sudah ada sudah ada uh, malah apa santubung itu adalah apa tapak arkeologi terbesar di Asia Tenggara semua orang tahu dah lama hmm. dah hmm. semua orang tahu okey banyak tapi dia melihat dari luar eh dari kapal. Jadi bila ada manuskrip ni kita melihat dari dalam. Oh, Datuk Merpati. Mereka ada industri besi eh, yang terbesar di Asia Tenggara. Hmm. Dan, boleh lihat sekarang senang dapat. Kalau awak pergi Santubong, eh, yep. eh, senang dapat di permukaan tanah hmm. apa de, dia orang katakan iron slag atau tai besi ya. Okay. Eh. Mm -hmm. Tai besi yang banyak dan mengikut Tom Harrison di sana di Sungai Daum ada setengah juta tan besi kan. Okay. Jadi kita bayangkan berapa yang bijih yang ada dulu hmm. berapa besar industri dia kan. Yep. Jadi kalau di setengah juta tan tu mungkin dua tiga buah bangunan hmm, ni, betul. Ha? Dia punya hmm. Dah punya volume. Tu agak besar. Jadi uh, eh dah wujud dari sekian lama dah sebenarnya. Hmm. Hmm. Jadi kita dari dalam melihat rupanya yep. kita dapat tahu ada besi ada industri besi kalau dari laut tengok oh kapal aja kan. Hmm. Saya so, terminda pertama penting uh, mengubah minda saya okay. dan kedua uh, mengkaji uh, peninggalan lain arkeologi. Uh, uh, saya mendapat tarikh 300 uh, ISS, yes. uh, B.C.I. ESS okay. lah uh, hmm. atau BC lah. eh 300 a before Christ. Apa uh, ni? Hmm. Berapa jauh dari buruknya jadi bila 300 uh, ISS ni hmm. Santu Bung menjadi negeri uh, nomor dua tertua di Asia Tenggara. Selama oh. ini kita tahu Funan di hmm. Kamboja 100 uh, 100 okay. BC. Kemudian uh, Kutai Jakarta okay. Baru lah uh, Jakarta Baru Kutai. Hmm. Nama dulu ada negeri Kutai. Sekarang hmm. nak buat bandaraya apa? Yep. Jakarta dia tahu orang semua tahu 400 BCE OSS. Hmm. Ya, lepas itu diikuti oleh uh, Sriwijaya tahun 600, hmm. kemudian Brunei, Brunei tahun 800. Hmm. So, Santung 300 BC. Santung 300. 300. Jadi, 300. mungkin antara antara negeri yang terawal. Terawal di Asia Tenggara. Nombor 2 terawal, tapi yang pertama ialah Kedah. Hmm. Kedah tahun 500 ESS. Hmm. Uh, mereka pun okay. baru menemui 10 tahun dulu mereka menemui juga uh, besi. Uh, Oke. Okay industri busi. Jadi mereka buat pentarihan Eh, ya. hmm. uh, dulu dia, mereka cakap 200. Hmm. Yep. Bila kajian, 500. 500. Begitu perkembangan ilmu kita ya, tak betul. perfect kita ilmu betul. sentiasa berkembang. Ya. Jadi itulah bagi apa campuran keseronokan sejarawan lah hmm. benda bukan sesuatu. Betul yang John. Apa-apa eh, kalau minat sesuatu <laughs> subjek sejarah boleh jadi sejarawan. Ya. Ya. Ah. Jadi uh, itulah saya masih lagi kagum dengan apa penceritaan, penceritaan. Datuk Doktor. Ah. Tapi selepas ni kita akan sambung lagi uh, topik kita iaitu apa menyusuri ringkasan sejarah awal Sarawak. Kita kembali selepas ini hanya dalam sejarah Asia. Asia. Baik, masih lagi kita bersama dengan Datuk Dr. Haji Sani bin ya. Haji Said, pengurus besar Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak. Ya. Jadi tanpa membuang masa, Datuk, penyelidikan Datuk turut um, dikuatkan lagi dengan merujuk kepada uh, taip skrip Melayu Rumi ya. uh, iaitu pembesar Datuk dan keluarga Melayu Sarawak. Uh, keturunan Raja Darum ya, uh, iaitu Datuk Marapati pada tahun 1885 dan manuskrip Melayu Jawi. Okay. Betul. Hikayat Datuk Marapati, karya Haji Muhammad Tahir, Tahir Bin Ghani, bin Ghani ya, pada tahun 1932. Okay. Mungkin apa kepentingan utama kedua sumber ini kepada penyelidikan Datuk? Okay, ya. Tadi yang pertama saya sebut uh... Pandangan dari dalam okay. mengenai sejarah mereka sendiri, sejarah hmm. kita sendiri berbeza hmm. daripada, daripada pandangan orang datang, hmm. khususnya dari Barat. Jadi kita membuka satu mindah. Hmm. Okay, jadi itu barulah kita apa satu keyword yang saya jumpa yang berpuluh-puluh tahun. Saya kaji okay. hikayat datuk Murpati. Hmm. Hmm. apa satu hari itu mungkin tahun berapa? Lepas berpuluh puluh tahun kan. Eh hmm. saya so, banyak kali baca, saya beli sampai dua kopi tak tak faham saya letak balik. So hmm. satu malam tu eh mungkin 15 tahun dulu saya baca lagi balik. Dia cakap, "Oh datuk merpati berbuat negeri di Santubong." Jadi kita ada keyword ya, hmm. berbuat, berbuat, berbuat negeri. berbuat negeri itu. berbeza dengan orang datang melihat pelabuhan. Jadi dia ni hmm datang cerita kita ialah Datuk Marapati inilah yang berbuat negeri mendirikan negeri Santubong. menghidupkan hmm. Santubong ya, ya, itu, itu, tadi. Dan uh, ini yang membuka minda untuk mengaitkan semua uh, kajian arkeologi. Hmm. Ya, uh, lepas itu kajian arkeologi memberikan kita tarikh ya, 300 ISS. Ya, Kenapa ada negeri? Sebab ada industri hmm. eh, Boleh menghidupkan uh, masyarakat dan sebagainya yep. Kenapa menjadi pelabuhan besar? Kerana ada industri Dan <coughs> dalam sejarah dunia, 300 uh, BC ini bukanlah uh, lama sangat hmm. eh. Orang lain dah 2000, Chinese uh, 2000, hmm. Firaun uh, 3000, Indian 3000 hmm. eh. BC bukan bermakna Uh, zaman batu. Banyak okay. orang silap juga. Kadang-kadang hmm. BC, before Christ atau uh, BCE, hmm. itu zaman batu tak. Kerana ada Harison juga mengatakan dalam buku dia dia cakap prehistory site ya. Eh. Hmm. Kasiapun tak faham mula-mula apa prehistory kan. Hmm. Lepas tu Solheim itu, pakar arkeologi dunia itu mengatakan dia juga prehistoric time hmm. Yeah. Hmm. Jadi jadi baru-baru ini ada se seorang bukan je dari India okay. uh, menemui serpihan Tembikar yang sama dengan yang di Santubong. Sama, sama. Jadi cakap oh ini memang dari Santubong. Pandangan dialah. Hmm, okey. pandangan. Ah itu itu yang membuat apa apa lagi penjelajahan. Ah itu lagi apa lonjakanlah. Mungkin ada yang dari Santubong pergi berhijrah ke India, jangan bawa ada perdagangan, perdagangan pembelian ya dengan. Jadi dia bawa sistem tambikar dia ke India. Jadi pengkaji India membuat pentarihan 300. Ya mm -mm. kat sama ni potri ni, Melayu pottery sama yang ditemui di khususnya di Tanjung Kubur, di okay. Santubong kemudian bawa ke Bukit Tengok. So itu apa pentinglah. Yeah. Ha? bagi saya buku tadi kan. Ya. Hmm betul. Berbuat negeri satu dan kemudian keturunan-keturunan mereka Bengkawan yang kemudian diiktiraf oleh Brunei, diiktiraf oleh Brooke sendiri datuk-datuk eh datuk tinggi ali all keturunan dari datuk Marapati tadi. Jadi ada kesenambungan ya. Cuma santubong ini hilang. Hmm. Hilang daripada sejarah kita. Kerana Santubong mungkin pada tahun 1300 dia berpindah ke lidah tanah. Uh, hmm. lidah tanah lidah tanah empat uh, mereka terakhir sebelum kemudian zaman Brunei mereka di lidah tanah bila zaman Bru Datuk Datuk ini tadi keturunan hmm. Sultan dibawa ke Kuching hmm. eh dibawa ke Kuching Datuk Petinggi tadi tu ya hmm. uh, yang yang hmm. tadi Betul. jadi bila mereka meninggalkan Setubung, muncul nama Sarawak ya hmm. di sungai serawak yep. ah ha jadi nak dia nama masuk tubung hilang ha hmm. ah, jadi hilang tak ramai yang boleh mengaitkan apa penghijrah sejarah yep. sungai serawak daerah hmm. masa itu tu di lembah sungai serawak sajalah oh, yeah. ya di kawasan waterfront di Kuching tu ah, yep. tapi kemudian jadi negeri serawak keseluruhan don't so, hmm. get confused tu yep. cepat Betul. nanti orang confuse. Yep. <laughs> ya tapi asalnya Sentubong lidah tanah hmm dan ada gambar-gambar kan oh, dan jap yep. kemudian tarik mm. betul <laughs> sangat menarik um, kalau um, kita um. untuk golongan hmm. muda ni kita okay, okay. tak tahu uh. mengenai sejarah ha hmm. hmm. ah, ini uh. sebenarnya satu pengkongsian yeah, sangat uh, itu yang saya tak sabar uh, bagus. untuk muzium negeri yang, be yang besar tu dibuka <laughs> tak buka lagi <laughs> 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 uh, Ya yeah. jadi okay kita sekarang okay. nak membicarakan uh, mengenai amanah khairat okay. Okay. ya. Hayat Okey yang telah ditubuhkan pada 1993 dan selain menjadi pusat rujukan okay. utama sejarah awal Melayu okay di negeri Sarawak Uh, melalui pelbagai usaha seperti penerbitan buku dan sebagainya. Yeah. Apakah antara aktiviti lain yang uh, turut uh, dijalankan oleh pihak uh, Amanah Hayat Yayasan Belia Sarawak ni? Okay, selama ingat, uh, selama ini kita menumpukan pada dalam pendidikan. Okay. Uh, memberi apa seminar motivasi untuk tingkatan satu hmm. dari kucing sampai ke lawas setiap tahunlah hmm. uh, setiap tahun kita program. lepas tu uh, membuat persembahan kebudayaan uh, berdasarkan kajian saya ini bahawa ada raja dan sebagainya yang diwarisi orang, orang Melayu jadi kita buat persembahan yang apa uh, budaya astana lah uh, pakaian istana uh, pakaian istana dan sebagainya itu warisan hmm. yang masih Melayu masih dikekalkan ha? yang harus dikekalkan ha? ah, harus diteruskan in, uh, indirectly apa kita nak uh, bagi tahu bahawa kita ada warisan ni negeri-negeri lama hmm. ya so itu kita buat di tebingan waterfront tepi Sungai Sarawak setiap dua bulan dululah sebelum Covid yep. ya. Eh. Setiap dua bulan dan pada masa ini kerana Covid mm. kita beralih kepada digital lah. Digital. Kita digital. kita nak buat TV sendiri. Oh, TV okay. sendiri. Sekarang semua orang boleh buat TV ya. Betul. Sekarang dulu semua boleh terbang. <laughs> <laughs> Sekarang kita boleh buat. Tiap yep. orang boleh buat TV YouTube. Yep, YouTube ya. channel. Ah, yeah. jadi kita pun beralihkan lah, untuk hmm laksanakan program program tarian tadi tak hmm. boleh buat di tepingan sungai kita akan buat di apa uh, di ya? YouTube hmm. buat TV sendiri rakaman sendiri hmm. dan minggu lepas kita merayakan apa uh, ulang tahun apa Rashidobi eh oh ya yeah. uh, kaul dia atau tahlil dia kan hmm. mengingati pejuang kita yang dulu kita membuat syarahan. Uh, pakai apa pakai Uh, yep. Youtube jump yep. semangat kita edarkan di situ atau Facebook secara hmm. langsung, ya. yeah. Tahlil secara langsung. So kita mengikut perubahan zaman lah. Ya hmm. perubahan zaman. Saya harap ini tak tak menjadi saingan Pada TBS lah. Kebelakangan ini. Okey, kita, <laughs> kita boleh bekerjasama. Ah ha, boleh bekerjasama untuk mungkin okay, kita untuk, untuk ah, menepikan yeah, yeah. kandungan-kandungan yang klasik warisan-warisan Melayu ini. Ah. Saya rasa sebab uh, ia menarik. Ah. Uh, betul. Sebab betul. bukan saya rasa Dah banyak anak muda yang mungkin lupa ataupun tak tahu yeah. mengenai warisan-warisan. Yeah um dahulu ini semua sejarah yeah, yeah. yang ah, betul. Kita, kita nak kongsikan hmm. kepada dunia mengenai sejarah Sarawak hmm. khususnya yeah, yeah. Ah, dan juga pasti mungkin juga boleh jumpa dengan Cik Sungai Mimi Sulaiman ah membincang lah. <laughs> <laughs> bekerjasama yeah, yeah. <laughs> boleh ya. jadi okay dan okay. doktor terima kasih okay, uh, banyak -banyak. atas perkongsian, perkongsian yang, yang dikongsikan menarik. pada hari mm. ini okay, um, sangat berguna saya rasa, uh, harap ia memberi manfaat betul. kepada penonton kita um baru mungkin kepada anda yang mungkin baru sahaja tahu mengenai sejarah ini ah uh, okay, bolehlah uh, baca lebih saya rasa uh, Datuk Dr pun ada menerbitkan buku Adalah. ya ada ya, boleh buku. siapa nak beli boleh ah uh, siapa boleh. nak beli mana, Dari... macam, mana, mana, macam mana macam mana hanya di pejabat <laughs> ilasan budaya Melayu Peramah hmm. hmm di jalan roadway way kucing ya, kita ya. tak ada okeylah sekarang ni online semua kan zaman ya. digital kan ya. <laughs> jadi kalau <laughs> anda yang mungkin nak membeli buku Datuk doktor boleh saja mencari uh, ya. di apa di mana khairat yayasan ya. jadi baik uh, kita akan berehat sebentar selepas ya. ini kita akan jumpa lagi teruskan kesetiaan anda bersama dengan sejahtera Asia kembali lagi dalam sejahtera Asia yep. ah, seperti biasa John mm. kita ada slot pendidikan ya yeah, yep. setiap hari Isnin Selasa dan Khamis mm. jadi hari ini bersama cikgu Asila tanpa membuang masa cikgu Asila selamat pagi selamat pagi, <laughs> selamat pagi. <laughs> so uh, student saya bernama Jess Betul. ini dia kelas dua kali seminggu okey John sekali seminggu oh yuran dia mahal patut <laughs> dia dua kali seminggu <laughs> tak bapa cakap eh ni tak lulus matematik dah hantar dua kali, <laughs> dua kali, dua kali seminggu <laughs> okey sebelum tu saya ulang baliklah <laughs> ha? apa yang dah kita belajar pada hari Isnin dan Hari Selasa okay. iaitu kita bermain dengan nombor lima hmm. uh, okay, bermainlah saya cakap hmm. okay, uh, senanglah bagi dia fun sikit kan hmm. okay, bermain dengan nombor lima ini first dia adalah yang saya kongsi pada hari Isnin hari itu adalah uh, kuasa dua kuasa dua, square, how to square a number without using a calculator, bagaimana hmm. nak kuasa dua kan nombor tanpa menggunakan kalkulator. Hari itu yang uh, yang minggu lepas kita bermain dengan nombor 9 kuasa 2. Ah, yang ni kalau 5. 9 hmm. tu dia di depan dan hmm. 96 98 ingat lagi tak ni Betul ingat lah. lagi ingatlah ya, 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 ya. <laughs> ya. ya. jadi yang minggu ni tadi yang hari Isnin saya ajarkan adalah uh, 5 so 5 ni dia bukan dekat depan tak macam 9 hmm. okey two digit number masih juga dua digit nombornya dan 5 itu di belakang So tak kisahlah lah nombor apa di depan ini. Asalkan okay. a two digit number, three digit number boleh, boleh juga hmm. tapi dia akan susah lah. Hmm. Aa, kita main dengan dua digit number sajalah. Kita kan nak senangkan, hmm. kita nak hmm. buat tricks kan? Okay, contoh nombornya adalah twenty five, twenty five square. Lima di belakang ini betul-betul akan menyebabkan di belakang 25. ini jawapannya jadi dua puluh lima. Okay, next dua ini pula didarabkan. Selepas. Ah Th bagus nombor Raka? selepasnya ingat <laughs> bagus <laughs> nah. 3. Ha. nombor ah, selepasnya adalah tiga The number after two is three so two times three is six hmm. then the answer is 625. 625. enam ratus dua puluh lima kita cuba lagi dengan nombor yang sedikit besar okay, okay. contoh eh, contoh sedikit besar enam ratus lah eh 600 pula enam puluh lima sorry Eh. enam puluh lima kuasa 2 65 square okay. just nak ulang balik eh 65 square maksudnya 65 darab 65 hmm. ah ha, kuasa 2 darab yeah. dengan nombor itu sendiri yep. so kalau macam ini 5 ini garanti akan okay. jadi 25 25 okay. dan 6 ini darab dengan 7 Uh, macam yang saya cakap hari tu. Tujuh, berapa berapa Wah, cepat. <laughs> Bagus. Eh. Ya. Berbaloi ya Bapak Berbalo, hantar ya. tuition <laughs> dua kali seminggu. <laughs> <laughs> okay. So, enam darab dengan tujuh ini dapat empat puluh dua. Tak ke genius nampaknya kan? Betul, oh, enam puluh lima. Empat ribu dua ratus dua puluh lima. Orang lain baru nak buka <laughs> Kalkulator Hmm. Okay, enam darab tujuh <laughs> saya pun ambil masa juga. Cikgu. Oh, betul, eh? Mesti tak apal si, kalau macam student, kawan-kawan dia yang lain yang belum belajar teknik ini, baru nak buka Kalkulator saintifik kan nak buka penutup oh. dia lagi mm -hmm, tapi mm, dia betul. dah dapat dah kalau belajar bentuk ini <laughs> mm. dah dapat terus dah Kita cuba satu lagi nombor untuk senanglah empat Empat puluh lima Empat ni tak susah eh okay. sebab lima ini garanti jadi 25, 25 Dan empat ini darab lima mm. mm Empat -hmm, darab lima senang Empat darab lima, dua puluh Dua puluh, dua puluh lima Berapa tahun? Empat tahun je lagi. <laughs> 20, 20, 2025. 2025. 20, Okey. So ini kalau kuasa dua. Okey. Ada satu lagi yang kita belajar iaitu yang saya ajar pada sesi hari Selasa dengan Sharon dan Syasha. Ha, ah, hari itu slot untuk mereka. Mereka yang bayar yuran tuition hari itu. okay. So, kalau darab dengan lima, dia dianya pelajar mesti pandai dahulu bahagi dua. Dengan okay. cepatlah hmm. boleh bahagi dua. Contoh, eh, saya ambil nombor 22. Kita kena ingatlah kalau 22 ini bahagi dengan dua, dia akan sebelas. jadi 11. Ha. Contoh ha. lagi, oh cepat. Eh. Contoh ha. lagi, eh, 24. 24 bahagi dengan dua, kita Dota. mesti tahu ini 12. Apa lagi saya boleh bagikan eh? Ya? 32. Okey. 32 bahagi 2 yang ini. Ha apa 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 apa. apa, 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 apa? apa? 16. Okey. Okey, <laughs> <laughs> okay. saya bagi contoh yang ini sajalah. Okey. Okey. Kenapa pelajar mesti tahu bahagi 2 dengan cepat? Kerana hmm. kalau 22 kita darab dengan 5. Okey. Ha ready eh, ya? ready eh. Ya? Jawapannya hmm. adalah kita ambil nombor ni 11. Maknanya nombor ini kita bahagikan dengan dua. Belakangnya senang letak kosong ya. Hmm. Jadi terus jawapan. Hmm. Ha, terus dapat 110. Hmm. Ha, yang penting dia boleh bahagikan dua dengan cepat lah. okay. ha, yang ni saya suggest selalunya kepada pelajar yang dah darjah enam ataupun tingkatan satu dah boleh mahir dah cara ni. Contoh yang kita tengok, 24. 24 kita darabkan dengan 5, boleh cepat dapat 24 ni bagi 2, 120, 12 kan? Ah, hmm, 120. 120. Okay. Oh. Okey. Kalau perasan eh, nombor yang saya letakkan dekat sini genap. adalah nombor-nombor genap. Mm -hmm. even number. Hmm. Macam mana kalau a uh, apa nama ni odd numbers? Ah uh, nombor Cuma ganjil. ganjil. Kalau nombor ganjil macam mana? Saya ambil selepas 22 ni lah bagi dia senang sikit eh bagi mm. dia a uh, apa ni dekat sikit dengan contoh nombor genap iaitu 23. Cuba kita 23 darab dengan 5. guna warna lain jap eh. Ah berwarnawarni. Okey. 23 times 5. Okay. Kita Jangan bahagikan 23. Hmm. Kita bahagikan the number before. 22. Nombor sebelumnya. Kita bahagikan oh, 22 ni. Ah. Okay. Ambil 11. 11. Tapi 11. jangan letak kosong sebab kalau kosong itu bukan Dia bukan, bukan 23 punya. Kan, ini 5. 20. ah yang yes bagus. Ah. Walaupun ah. sekali tuition seminggu boleh oh. cepat faham. Oh. Bagus oh. anak murid saya seorang ni. Okey, next eh nah, kita cuba lagi. Contoh nombor ni 32 ni kita dengan 33. Okay. 33 darab Lima. Hmm. Kita jangan bahagikan tiga puluh tiga. Sebaliknya kita 32. bahagikan tiga puluh dua. 32 kalau dibahagikan ni 16. Nih, 16. Letak Jangan letak kosong, letak 5. Ha. Konsep dia macam ni ya, lah, cikgu. Ah nombor ganjil memang kita guna 5 dekat belakang. Kalau ah. nombor genap kita pakai kosong. Yes. Betul. Dan so, mesti tamat, oh ya, yeah, tawari lima, lima pun ah, ah, pandai bahagi dua, bahagi dua dengan cepat. Kalau lagi besar tekan. nombor lagi mencabarlah. Hmm. Saya selalu kalau saya buat demo kan, hmm. saya akan ambil nombor yang senang walaupun nombor tu besar. Contoh hmm. 88. Hmm. 88 bahagi 2 kita tahu 8 tu bagi 2 4. Ah, okay. ha, jadi <laughs> kalau bunyi 88 empat puluh Orang oh, kan itu. dengar wow besarnya uh, betul. nombor. Mm. Ah, then, sebenarnya uh, mudah lagi. Lagi mudah lagi. sebenarnya. Ah, ah, macam lagi 66. Mm -hmm. Saya yep. suka ambil nombor, nombor macam yang tu kembal lah kan. Se... Ah, tu. yang kembar. Jadi dia nampak macam tirunya cikgu ni cepat. <laughs> ah, tapi dia tak tahu kita buat <laughs> magic sebenarnya. Trick, lah. ah. <laughs> kita ni buat benda ni macam buat magic lah. Mm -hmm. Kan macam orang buat magic kan kita ingat dia, dia ada kuasa mistik yep. kan. Padahal dia ada dia punya tricks. Ah, kalau kita tahu tricks oh padu hal macam ya. Mesti okay. cikgu rasa macam, wah, terornya aku dapat ajar budak ah, aja mudah macam ya. <laughs> Okey, ini adalah apa yang kita ulang untuk sesi hari Isnin dan hari Selasa. Selasa. Hmm. Hari ini ada satu lagi yang saya nak tunjukkan tetapi dia tidak lagi bermain dengan nombor lima. Hmm. Ada satu nombor ni lagi menarik, hmm. lagi senang. Okey, apakah nombor tu sekejap saya padam sekejap. Okey, okay, kita padam sekejap. Okey. Nombor tersebut adalah nombor 11. Hmm. Okay. Hmm. Kadang saya pergi ke sekolah kan Saya akan bagi tahu dengan student hmm. uh, Kalau sifir sebelas selalunya student hafal hmm. Sifir sebelas senang Satu darab sebelas sebelas Dua darab sebelas dua puluh dua Tiga tiga puluh tiga Empat empat puluh empat Lima lima puluh enam Dua puluh Eh lima puluh enam pula Lima puluh lima Ya Allah okay. Uh, seterusnya kalau Dua puluh satu darab sebelas Dua ratus satu Oh ah boy. cepat tak cepat tak? Cepat ah cikgu. Macam sampai satu minit. Belum sempat kira itu? lima saat lagi. Ah bunyi macam genius kan? Ah betul. Tak ada ada tricks dia. Saya ah. taklah genius pun. Okey. Okay. <laughs> Kalau eh nombornya 23. Hmm. Okey. Darab sebelah, sebelah. Yang sebelah. ni mesti sebelah. you akan rasa oh tak sangka macam tu je cara cikgu dapatkan jawapan. Dua. Kalau eh 23 bukan 21, 23 23 darab dengan 11. Kita ambil 2 kan. dan 3, pisahkan sikit. Relax relax. Nombor di tengah ini adalah hasil tambah kedua-dua ini. Oh. Kalau guna 23 lah. Tadi yeah. saya contoh 21 oh. kan? satu okay. Ha, macam ni, 2 5. tambah 3, 5. Tu oh, sahabat jawapan. Oh, tu je ke jawapan dia? Ha, ke cek guna kalita? <laughs> ha. nak cek, <laughs> nak cek. Jom cek. Dua, eh, tak puas hati. Ha, tak puas hati. <laughs> Okey, betul. Ah, betul. betul. Betul kan? Betul. Ha. 2, 5, 3. So, kalau darab 11, <laughs> yang ni memang selalunya lah. Sebenarnya selalunya, <laughs> antara triks yang paling selalu saya kongsi dengan student, ni paling senang hmm. darab 11 ah ha, mula dia rasa kalau satu digit tu sangat senang 5 darab 11 55 kembar kembar kembak hmm. kalau dua digit darab 11 macam ini tapi macam biasalah cikgu ni untuk uh, nombor 11 je nombor ha, 11, 11 sahaja kita dah ada 9 hmm. dah ada 5 ni 11 lagi ini 11 uh. okey contoh lagi eh contoh lagi eh kita ambil contoh eh uh, bapa eh 72 darab 11, 11. Again bunyi nombornya macam besar tujuh sembilan tujuh sembilan yes <laughs> bagus tujuh ah, dan dua tujuh tambah dua ah, oh, ha. sembilan so stay. saya rasa eh, bagi parents yang dengar sesi sesi kita pagi hmm. ini tolonglah grab opportunity to understand hmm. this part hmm. ini punya tricks kerana dia terlalu dan sangat dan amat <laughs> membantu student ha, daripada sebelas jimat masa betul. Tapi itulah kena mula dari muda lah, ya, ah. ya sebab mereka dah biasa untuk menggunakan uh, kaedah ni dan sebagainya. Hmm. Dia punya apa ni? Practice make perfect betul ternyata. memang lah. Macam perfect. saya sendiri bukannya dari muda pun jumpa benda ni. Kalau kalau tukar. untuk tiga digit boleh ke? Tiga digit boleh, tapi saya tak Dekat nak. mana tak, nak mana tak letak? Dia tak, dia. Dulu oh, tak nak dulu, saya okay, okay, dulu okay, dalam okay. ni kerana okay. guna singkat -singkat apa? Lah. Kata orang kita hanya bertipat ke lah. Oh, okey, okay, oh. okay, okey, okey. Okay. Okay, okay. Takut dia sekaligus tu student akan saya Allah banyaknya nak ingat hmm. tapi memang boleh lah. Boleh, boleh. Dan okay, mungkin tu uh, minggu-minggu depan lagi. Ya, yeah, okay. yang tu minggu depan. So, lah ikut chapter lah. Ha <laughs> <then>. ikut chapter <laughs> lah. Tak <Chapter. Ikut laughs> <dulu>. mentang <laughs> dia question dua kali seminggu. <laughs> <Dia> harus <laughs> setiap minggu sekali. <laughs> Okey eh. Kalau you perasan eh nombor-nombor yang saya gunakan ini adalah hmm. nombor tiga tambah jadi 5. Hmm. 7+2 tambah jadi 9 dia adalah nombor kalau ditambah hmm. kurang daripada 10. Hmm. Kan? Betul. What oh, if nombor itu lebih betul. besar daripada sepuluh? Oh, 10? Okay. Contoh 99, uh, 99 hmm. 34 eh 34 pula 38 kan? Hmm. Eh. 3 tambah 8 kan di 11. Hmm, 11. Uh, 67. Ha nombor macam tu. Okey. Okay. jom kita tengok. Okay. Still masih senang Ah ha, cuma kerja dia tidaklah semudah tadi tapi tetap masih senang kalau praktis. Okey. Yep. Contoh eh nombor apa saya nak ambil? Saya ambil nombor 48. 48 okay. darab, darab 11. 11. Kalau 48, okey, 48. Kita guna warna lain, warna lain. Okey. 4 tambah 8 12 12 okey jangan letak 12 kat sini tak boleh tak boleh ah salah <laughs> macam tu okey so dua ini akan di tengah-tengah ini satu pula dia naik atas ah kena oh, tambah sikitlah ah, so kalau macam ni 1 tambah 4 pula dapat jawapan final dia 500 Dua puluh lapan. Dah ada pengira sekali dah. <laughs> Bagus. <laughs> Okey. Kita cuba lagi nombor besar sikit mungkin. Nombor berapa eh Enam puluh. Enam puluh empat. Enam puluh lima lah. Enam puluh lima. Darab oh. dengan sebelas. Okey. Kalau enam puluh lima. Kita darab dengan sebelas. Saya harap yang di rumah dapat ketchup, eh yang ni ini. Eh? Okay. Senang saja, Sangat senang ni. Okey. Enam. Okay, kita slow sikit. Enam. Okey, apakah yang nak diletak di tengah-tengahnya adalah hasil tambah. Enam dan lima. Okay. The sum of six and okay. five. Entak enam tambah lima. Sebelas. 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 Okay. Entak Jangan satu. letak sebelas di sini satu ah. di sini satu, satu di kanan oh, atas. Jadi, satu lima. Satu tambah dengan enam dapatlah tujuh. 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 Jadi jawapannya ah. adalah tujuh -ratus, wow. lima ratus lima belas. Sangat berjimatan okay. masa dan senanglah Jess. Mm -hmm. mm. Betul. Sangat mudah. <laughs> ya, jadi itulah uh, cikgu terima kasih, terima kasih atas, cikgu, atas, uh, atas pengajaran pengusian. yang sama, apa, sama. yang dikongsikan pada hari ini. Uh, so hari ini kita bermain dengan nombor 11. Uh, so, apa? Hari itu dah main mm. nombor 9, 9, lepas tu nombor 5, 5, lepas ni nombor 11. Lepas tu Next akan datang week, tak tahu uh, lagi. Nombor apa lagi cikgu? Kan dah ditanya tadi so oh, hari Isnin oh. hari Isnin eh okey okey nombor 11 ada yang tiga digit okey ah. mai tiga digit lagi oh, wow okey tak apa ah yep. uh, yang ini uh, sedikit pengurusan untuk anak-anak dan juga ibu mm. bapa dekat rumah yep. jadi ini adalah uh, pengurusan yang sangat-sangat berharga dan Betul. juga uh, menjimatkan masa bagi pelajar-pelajar mm. di sekolah menengah dan rendah juga uh, yep. sebenarnya john jadi untuk um, sekali kali ini. Yep. Uh, sampai di sini saja siaran Betul. Sejahtera Asia untuk hari ini. Uh, terima kasih kepada anda yang menonton. Jangan lupa untuk saksikan lagi kita esok hari. Um, same time, same place. 7.30 pagi di TBS. 122. Terima, terima, terima kasih sekali lagi cik Cikgu Azina. Terima kasih uh, sekali lagi Cikgu. Kita dah nak uh, habis sekolah dah ni. Ya, habis sekolah dah. Ting-ting-ting <laughs> bunyi lah loceng. Terima ya, kasih habis sekolah. Jadi sampai di sini saja. Saya Jonathan Ding. <laughs> Dan saya Jessica John. Jumpa lagi hanya dalam Sejahtera, Sejahtera Asia. Daripada, daripada inspirasi kami, kami cetuskan inovasi. Jaga diri. Bye.